sidang kemuncak ASEAN ke-27 dan sidang berkaitannya akan bermula esok hingga ahad ini. Kita bertuah sebenarnya kerana di bawah kepengerusian Malaysia, sejarah akan dilakar iaitu penubuhan komuniti ASEAN yang akan direalisasi apabila negara anggota menandatangani deklarasi penubuhannya kelak. Dan uh, seperti yang disebutkan di awal Nasional Satu ini, untuk berbincang lebih lanjut mengenai topik komuniti ASEAN ini, kita cukup bertuah di studio kerana bersama saya ketika ini ialah Dr. Sufian Jusoh, iaitu seorang fellow kanan Institut Kajian Malaysia dan Antarabangsa dari Universiti Kebangsaan Malaysia, UKM. Assalamualaikum, Doktor. Waalaikumsalam, Alhamdulillah. Baik, Doktor. Nampaknya dah betul-betul hampir dah kita yeah. dengan apa yang ditunggu-tunggu selama ini, iaitu persidangan ASEAN yang akan bermula. Sebenarnya sudah pun hangat sejak dari April lalu khususnya ASEAN di Kuala Lumpur ini. Dan sebelum kita berbicara lebih mendalam lagi mengenai topik ASEAN, saya difahamkan yang Doktor baru saja pulang dari uh, menghadiri ASEAN Economic Integration Forum 2015 di Oxford. Mungkin ada sesuatu yang boleh Doktor kongsikan daripada uh, uh, forum tersebut. Okay, terima kasih. Forum ini adalah inisiatif daripada mm -hmm. perbincangan saya dan rakan-rakan di Eropah. Mm -hmm. uh, kita uh, mengemukakan uh, cadangan awal uh, pada awal tahun mm. ini untuk mengadakan satu perbincangan bersama pakar-pakar ASEAN dan kebanyakan pakar-pakar uh, ASEAN ini bukan berada di ASEAN tetapi berada di negara-negara lain. Uh, jadi saya dengan rakan-rakan di Oxford dan juga di World Trade Institute bersetuju untuk uh, menjalankan uh, ataupun mengadakan ASEAN uh, Economic Integration Forum uh, 2015 sebagai salah satu projek untuk meningkatkan kesedaran tentang ASEAN di global. Mm -hmm. uh, jadi program ini diadakan uh, dengan inisiatif uh, tiga mm -hmm. pakar ASEAN iaitu Profesor Pierre Sauvé daripada World Trade Institute, mm -hmm. uh, Dr. Matthew Walton daripada St. Anthony's College, uh, University of Oxford dan mm -hmm. saya sendiri mewakili UKM, IKMAS mm -hmm. mm -hmm. dan juga World Trade Institute. Jadi kita ada lebih kurang uh, 40 uh, pakar uh, daripada berbagai mm -hmm. negara. Uh, seperti Itali, United Kingdom, Singapura, Perancis, Malaysia, Switzerland uh, Dan uh, juga uh, kita ada ucap utama daripada Datuk Dr. Noor Azlan Ghazali uh -huh. uh, Knight Naib Chancellor Universiti Kebangsaan uh -huh. Dan juga Tunku Sin Al-Abidin mm -hmm. uh, -huh. uh Mahmulia Tunku Mokris mm uh -hmm. -huh. Uh, sebagai uh, ...memberikan ucapan khas mm -hmm. kena dengan uh, orang muda dan ASEAN. Mm -hmm. uh, dan antara uh, rumusan daripada forum ini ialah uh, yang pertama komuniti ASEAN... ...yang akan dibentuk uh, penghujung uh, tahun mm -hmm. ini ataupun selepas uh, daripada mesyuarat... Uh, ...yang akan diadakan minggu ini mm -hmm. uh, telah menarik minat uh, masyarakat antarabangsa. Bukan mm -hmm. sahaja masyarakat ASEAN tetapi juga mm -hmm. masyarakat Eropah dan masyarakat di... Ya, Amerika mm -hmm. Syarikat. Saya baru juga pulang daripada mm -hmm. uh, Washington DC dan di United Nations. Mm -hmm. Jadi mereka juga berbincang tentang ASEAN. Mm -hmm. uh, yang kedua, uh, kita juga mencadangkan supaya komuniti ASEAN ini melakukan beberapa perubahan seperti tata, tata cara pengurusan yang lebih baik, mm -hmm. uh, meningkatkan uh, uh, efisiensi, di Sekretariat ASEAN di Jakarta. Mm -hmm. menumpukan peningkatan ekonomi aktiviti ekonomi sesama ASEAN. Sekarang ini kegiatan ekonomi sesama ASEAN masih lagi di peringkat yang agak rendah. Contohnya seperti investment ataupun pelaburan dan juga perdagangan sesama negara ASEAN. Dan yang paling penting sekali ialah kita perlu Uh, membina satu sistem supaya negara-negara ASEAN yang baru seperti hmm. Myanmar, Cambodia, Laos dan Vietnam hmm. dapat diintegrasikan dengan lebih baik hmm. bersama dengan negara-negara ASEAN yang telah lama negara-negara hmm. yang asal. Hmm. Ya, yeah. doktor uh, selain Komuniti ASEAN dan Komuniti Ekonomi ASEAN AEC yang akan direal, direalisasikan penghujung tahun ini. Bagaimana doktor melihat sebenarnya penubuhan komuniti-komuniti ini dapat membantu melahirkan benar-benar sebuah komuniti serantau yang kukuh daripada pelbagai aspek sebab kita faham apabila berbicara tentang aspek ekonomi khususnya di tahun 2015 ini yeah. global tidak keadaan ekonomi itu tidak begitu memberangsangkan. Jadi ini satu cabaran sebenarnya kerana dalam saat-saat sebegini komuniti ekonomi ASEAN ini atau AEC ini akan dilahirkan bagaimana doktor? Okey, komuniti ASEAN ini ada Aa. tiga ya. Yang mm. pertama um, mm. komuniti ekonomi, mm. yang kedua komuniti uh, sosio -budaya, sosio budaya, dan yang ketiga komuniti politik dan keselamatan. Mm. Jadi kita nampak bahawa dalam tahun ini mm. ketiga-tiga komuniti ini akan menghadapi cabaran yang besar. Mm. Uh, contohnya dalam komuniti ASEAN, Komuniti Ekonomi ASEAN, mm -hmm. kita lihat keadaan ekonomi pun tidak berapa menarik mm -hmm. bukan setakat di Malaysia tetapi keseluruhan di negara-negara ASEAN yeah. kerana kejatuhan harga komoditi, pengurangan nilai mata wang, mm -hmm. uh, nilai uh, penyusutan uh, pasaran saham. Mm -hmm. Jadi uh, yang ini mm -hmm. adalah antara isu yang kita bincangkan di di Oxford tempoh hari mm -hmm. dan juga di Washington. Mm -hmm. uh, jadi cadangan kita ialah supaya dapat meningkatkan uh, pelaburan di antara negara ASEAN supaya kita mengurangkan kebergantungan kepada negara-negara lain dan juga kita dapat meningkatkan nilai perdagangan di antara negara ASEAN. Yang kedua kita ingin meningkatkan uh, nilai tambah uh, regional value chain. Yang ini juga penting supaya pemain-pemain uh, ataupun pedagang di negara ASEAN dapat uh, meningkatkan nilai tambah dengan dengan itu dapat mengurangkan hmm. uh, ke kebergantungan kepada komoditi semata-mata. Hmm. Um community politik dan keselamatan hmm. ini adalah cara bayar cabaran, cabaran yang besar. Hmm. Uh, tahun ini kita ada uh, masalah dengan boat people hmm. uh, daripada uh, Rohingya hmm. daripada hmm. selatan uh, Filipina dan hmm. keselamatan di kawasan serantau juga telah hmm. uh, menunjukkan Uh, satu proses yang agak negatif. Yeah. Jadi uh, uh, <laughs> ini ag agak mengejutkan dengan mm. tambahan pula kejadian di Paris dua hari yang lepas, lepas. Eh, tiga hari yang lepas yeah, agak yeah. mengejutkan dan mm. uh, saya rasa komuniti uh, politik dan keselamatan perlu meningkatkan isu-isu keselamatan berbincang mm. sesama sendiri. Sekarang kita ada 27 mm. Treaty mm. of Amity dan cooperation... di antara mm. ASEAN dan negara-negara lain. Mm. Uh, tetapi kita perlu mengambil uh, langkah yang baru mm -hmm. sebab di dalam TAC ataupun mm -hmm. Treaty EMT and Cooperation ini mm -hmm. antaranya kita uh, mempunyai perjanjian supaya tidak uh, mengambil tahu ataupun tidak uh, mengambil tahu hal ehwal dalaman negara, negara anggota dalam tetapi ya. dengan uh, isu keselamatan yang baru iaitu mm -hmm. keganasan mm -hmm. uh, perdagangan manusia mm -hmm. nampaknya kita mungkin terpaksa mm -hmm. uh, melihat sama ada kita boleh bekerjasama Uh, termasuk bagaimana mm. untuk mengambil tindakan uh, mm. di dalam a uh, peringkat negara um, anggota. Yeah. Sebelum perkara ini menjadi lebih berat, mm. ya. Hmm. Jadi ini adalah satu cabaran yang kedua berkenaan dengan uh, cabaran di Laut China Selatan. Yeah. Ya, kita lihat uh, negara China contohnya telah pun membina satu pulau. Hmm. Jadi persoalannya adakah ini satu pulau di bawah mm. undang-undang antarabangsa mm. ataupun mm. cuma satu benda yang direka? Yang hmm. tidak tidak boleh di, di, dikenal pasti sebagai pulau di bawah undang-undang. Hmm. Jadi ini satu persoalan yang berat hmm. uh, buat ASEAN dan negara-negara ASEAN untuk mempersoalkan dan membawa tindakan mereka bersama. Hmm. Yang penting tindakan bersama. Hmm. Yang ketiga berkaitan dengan uh, komuniti sosial budaya hmm. ini adalah juga satu cabaran. Hmm kerana kita ingin memahami kesemua 10 negara Asia, 650 juta penduduk dari berbagai bentuk etnik dan bahasa dan kebudayaan. Jadi, bila apabila kita mengisytiharkan komuniti ASEAN 2015, ini adalah satu permulaan, bukannya pengakhiran. Ramai orang kata, kita mungkin tidak berjaya, tapi kita kena ingat bahawa kita... Apabila Bermula tahun 2016, hmm. kita akan mempunyai rancangan ASEAN 2025. Betul. Yang itu yang penting untuk dilaksanakan. Hmm. Menyebut tentang uh, apa yang diperkatakan kegagalan sebelum ini, ini meliputi uh, matlamat untuk melahirkan rantau bebas dadah juga. Nampaknya yeah. setakat ini uh, belum mencapai lagi objektif tetapi... Uh, kita positif dengan uh, segala usaha yang diambil dan saya tertarik bila doktor menyebut tentang aspek keselamatan tadi kerana uh, apa yang kita tahu ketika ini uh, pasca tragedi di Paris dan uh, itu benar-benar memberi uh, kesan uh, khususnya kita akan lihat sendiri di depan mata kita esok apabila uh, uh, sidang uh, mula uh, bermula besok di KLCC khususnya yeah, yeah. dan uh, sebenarnya uh, apabila menyebut tentang aspek Uh, Cina tadi inisiatif atau inisiatif laluan sutra ya. oleh China ini nampaknya negara itu sedang mengambil inisiatif mengaktifkan semula laluan sutra dan maritim untuk kemakmuran uh, ekonomi bersama. Jadi pandangan doktor sendiri tentang inisiatif ini? Ya inisiatif ini hmm. adalah salah satu uh, hmm. bentuk inisiatif China hmm. untuk meluaskan pengaruh perdagangan hmm. Hmm. dan pelaburan di uh, hmm. bukan saja di hmm. ASEAN. ...tapi juga di rantau laluan Jalan Sutera tadi. Eh, Jalan Sutera yang lama iaitu bermula daripada... Uh, ...bukan daripada Beijing tetapi daripada Fujian... Uh, ...dan juga daripada wilayah Xiamen uh, ke uh, Venice di Eropah... ...dan juga uh, melalui uh, Selat Melaka dan Laut Cina Selatan... Uh, ...di kawasan uh, ASEAN. Jadi saya saya nampak ini adalah satu inisiatif yang positif daripada pihak China untuk uh, membantu uh, meluaskan uh, pasaran perdagangan dan juga pelaburan dan juga membantu pembinaan infrastruktur di kawasan uh, negara ASEAN. Contohnya terdapat beberapa inisiatif yang membantu uh, ASEAN sendiri iaitu kita ada uh, ASEAN Connectivity. Uh, Inisiatif yang perlu dilaksanakan oleh negara-negara Asean dan sekarang ini kita lihat uh, Asean adalah rakan dagang ketiga terbesar China mm. dan China adalah rakan dagang terbesar Asean mm. uh, nilainya lebih daripada 500 juta US dollars mm. ataupun 2.2 mm. trilion ringgit di dalam tahun 2015. Mm. Jadi uh, pembinaan uh, infrastruktur seperti Pan Asean Railway daripada Singapura ke Kunming mm. dan juga uh, pembukaan ASEAN Invest, uh, ASEAN, mm. ASEAN Investment Bank mm. uh, infrastructure bank mm. ya yeah, AIB uh, ini mm. akan meningkatkan perbelanjaan infrastruktur dan juga kita lihat bahawa uh, peningkatan uh, pelaburan di negara ASEAN dapat membantu berkenaan dengan ...nilai tambah tadi yang kita bincangkan tadi... ...supaya mm. negara ASEAN dapat meningkatkan teknologi... ...dan pengeluaran ekspor ke China dan negara-negara lain. Mm. Jadi te tetapi kita kena ingat... Mm. ...bahawa ini adalah isu uh, perdagangan. Mm. Cuma kita kena uh, masih berhati-hati... ...berkenaan dengan cita-cita... Mm. Uh, ...berkaitan dengan Laut China Selatan... ...dan beberapa isu keselamatan lain yang melibatkan... Mm. Uh, ...peningkatan pengaruh China di peringkat antarabangsa. Yalah, ini sebenarnya cabaran kepada... Uh, apa yang diperjuang negara selama ini iaitu wasatiyah. Wasatiyah uh, Malaysia lantang uh, uh, mempertahankan ataupun memperjuangkan prinsip kesederhanaan ini tetapi sejauh mana kita dapat uh, menterjemahkan secara bersama dengan komuniti ASEAN prinsip wasatiyah ini bagi uh, me mendepani segala cabaran uh, khususnya aspek keselamatan. Doktor ketika dihambat dengan isu pelarian, isu keganasan seperti yang doktor sentuh tadi sejauh mana sebenarnya sidang kemuncak ASEAN ke-27 ini boleh menjadi platform kepada penyelesaian isu-isu ini bagi pandangan doktor? Uh, saya rasa ini adalah agenda, dia banyak agenda yang akan dibincangkan contohnya uh. Uh, besok dan hari hmm. uh, 20 hari bulan contohnya hmm. akan dilancarkan beberapa laporan. Hmm. Jadi isu isu keselamatan dan isu uh, berkaitan dengan uh, masalah pelarian masalah uh, politik di negara ASEAN di serat, peringkat serantau mungkin akan dibincangkan tetapi dengan perkembangan-perkembangan terbaru ini akan menghangatkan lagi uh, isu ini contohnya hmm. kejadian di Paris hmm. dan juga uh, penangkapan beberapa uh, orang di Suspect. Malaysia yeah. yang di disyaki uh, membantu pihak uh, Islamic State ah, yes, yeah. jadi ini ad adalah beberapa isu yang hangat hmm. tetapi saya rasa fokus perlu hmm. ditujukan hmm. kepada keselamatan serantau hmm. uh, contohnya uh, pemandangan manusia hmm. Rani ini adalah hmm. salah satu daripada uh, penjana pendapatan di pasaran gelap dikatakan bahwa uh, dikatakan bahawa perdagangan pemerdagangan manusia adalah pen, men, adalah peringkat ketiga ataupun yang tiga tertinggi uh, dalam penjanaan uh, wang uh, haram di, di di peringkat dunia dan ASEAN adalah antara pasaran terbesar jadi bagaimana kita ingin uh, mengurangkan uh, pemandangan hmm. manusia ini hmm. uh, kemungkinan kita terpaksa meminta pihak negara sumber yeah. saya tidak perlu sebutkan yeah. bagaimana negara sumber ini ata ataupun di mana hmm. tetapi negara sumber perlu mengambil tindakan supaya yeah. uh, dia mengambil uh, hmm. mengambil kira uh, masalah penduduk setempat hmm. kerana apabila mereka bermasalah mereka hmm. ingin keluar daripada kemelut tersebut dan hmm. datang ke Malaysia dan hmm. Singapura kebanyakannya hmm. Um, yang kedua kita perlu lihat tentang uh, bagaimana ASEAN perlu uh, mencorakkan semula uh, cara berfikir ataupun cara menyelesaikan masalah keselamatan. Dahulu semasa perang dingin ASEAN menjadi zon berkecuali. Tetapi tetapi masa itu keselamatan adalah antara negara dan negara. Sekarang ini kita ada masalah keselamatan yang melibatkan pasukan bukan negara. Contohnya IS dan lain-lain pasukan yang memberikan tekanan dan juga memberikan ancaman baru kepada cara kita menyelesaikan masalah. Jadi macam saya katakan tadi kemungkinan kita terpaksa melihat balik treaty of Amity dan cooperation sama ada kita masih perlu untuk menjadi neutral dalam masalah dalaman negara ASEAN lain. Hmm. Kemungkinan kita perlu bekerjasama lebih erat. Hmm. Termasuk bagaimana a berkongsi a intelligence dan sebagainya, information kepakarannya. Ya. Yang ketiga a berkenaan dengan integrasi. Saya rasa apabila kita meningkatkan persefahaman integrasi dan lebih kefahaman di antara penduduk-penduduk ASEAN, kemungkinan kita dapat menangani masalah ini dengan lebih baik. Hmm. Mungkin tadi pandangan daripada Dr. Sufian Jusof, fellow kanan Institut Kajian Malaysia dan Antarabangsa Universiti Kebangsaan Malaysia UKM. Jadi doktor, saya kira uh, kejayaan komuniti ASEAN ini bukan hanya bergantung di peringkat dasar pemimpin ketua-ketua negara dan sebagainya, tetapi yang lebih penting kesedaran rakyat ataupun warga ASEAN keseluruhannya ya. dapat menjamin uh, kejayaan penubuhan komuniti ASEAN terima kasih doktor